Assalamualaikum. Hello everyone. It's me Hidayah, Dani, Kakak, Ibu. Welcome and welcome back to my channel. So hari ni kita ada lagi satu challenge day, iaitu kita akan main. Pie Face Challenge. So basically semua orang tahu main dia macam mana. Kita akan letak whipping cream atas dia, and kat sini, so kita kena pusingkan. Ada spin dia, ada berapa kali pusing. Lepas tu kalau kat X tak yang kena macam tu. Betul. Kita ada artis undangan kan? Yes, kita ada artis undangan. And I tahu memang semua orang suka lah artis undangan ni. Okay, so I hope you guys enjoy this video. Pusing dulu. Pusing dulu. Pusing dulu. Dari tak nampak dah kamera. Kok mana? Oh, tak ada. Ada lah tu. Tiga. Ini mesti kena punya ni. Dan ini. Sekejap. Banyak sikit. Dah sebelah lagi. Banyak lah. Lagi, lagi. Oh, lagi, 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 lagi. Makan. Sedap. Okay, dah. Ha. Okay. Satu, dua, tiga. Dia sampai lima ke berapa nanti dia jadi? Dua. Dua je. Dia tadi kena. Dua. Dua. Eh, main boleh dah. Ay, okay, tak salah nak makan. Habis dah. Habis sudah. Eh, kasih. Habislah. Tak kena. Tak kena duit. Ayuh, ibu. Bapa. Ibu. Satu. Satu je. Pusing sekali je. Oh my god. Dua macam sembilan pun. Satu tak dapat. Buka spek. Kena ni, Dani kena ni. Kita tinggi. Kenapa tak dapat satu? Kedepan buka. Kedepan buka. Kedepan. Standby. Ready? Dekat sikit kamera. Tak, tak, tak. Sabar.
satu eh. Alah, tak dekat sangat. Nampak muka ni. Betul-betul depan muka eh. Teruk betul. Nanti. Bukan. Nanti hidung tu. Betul nanti mesti keluar. Hilang tak lelak? Hilang tak lelak balik. Ke mana? Bumi tak kenal lah nanti. Masuk lubang hidung ni. Asal tak makan je semua. Kena kat ibu tolong. Hai, dengki. Ibu dah kena dah tadi. Kano.
kau. Tiga macam ni kan. Takut. Berapa? Ke depan lah yang pusing. Ha? Lu pusing ke depan? Dua. Dua. Ke depan. Berapa? Dua. Pong. Ibu kaya.